testing microphone. Eevee. Ruckus fast player best ya. Cantik pak. Ya sikit apa? Blink. Blink dagger. Ada blink dagger. Top check. Apa doh? Semua tak ada damage langsung skill EV ni. Terbang-terbang. Sampai invite aku. Siapa seorang lagi? Lo Long Kong ni. Macam nak add my kawan. Choose your champion. Dah start dah? Dah. Asal screen aku tak ada dalam game pun? Noob Zapia. Oh, apa ni? Korang start dulu tanpa aku, sedih. 10 seconds remaining. Customize your champion. Prepare for battle. Member dia siapa? Patut pakai Kinesa. Gay. Patut ambil Kinesa kan? Memang damage dia 5,000 lah. Gay. Paksi Pixie. Name like a Pixie. Yes, good morning. Time to get up. This force needs our protection. The battle is about to begin. Five, four, three, two, one. The battle has begun. Enemy has drawn first blood. Enemy double. Enemy for firing on me. Enemy killing spree. Catch me if you can. This can make me go very fast. Stop the payload. Oh, I'm really freaking out. Boleh section lain tau. Enemy killing spree. Jom naik, kau tomorrow. Oh.
Lompat itu juga. It's not my time yet. I'm not ready yet. Seconds remaining. Ten. You are nine, not welcome here. Seven. Six. Five. Four. Three. Two. Let's make this one. Point spawning in 15 seconds. Four, three, two, one. Push. Objective. Let's make this interesting. Enemy double kill. You are not welcome here. Oh fuck! I put that thing back into the enemy. Killing spree. You are not welcome here. Okay. 30 seconds remaining. Get
Aku dah cakap dah damage yang belah ribu. Dia punya detailnya ni lah. Kinesa. Kinesa ni kan. Pula pakai bug ni. Dah start belum? Select a champion. Kenapa aku tak join? Tak invite lagi. Aku dalam group kot. Ya. Yeah. Ha, aku dalam party kot. Sedih. So sad. Aku restart je lah. Ada problem. 10 seconds remaining. Mak, Amin tak select. Asa aku dengar bunyi game lagi ya, kalau daripada korang. Yang paling dia tu member dia apa ni? Oh tak tak. Kalau kita main semua orang main support boleh menang lah agaknya. Boleh kot. Ambil pokok, ambil maldamba, ambil semua heal lah. Boleh. Kalau jenis ada damage je tak? Invite. Sekejap aku suruh invite. Dah masuk kan? Dah. Siapa yang tak ada dalam group? Kau lah tak ada. Dah pay lah. Tu invite candy, invite okay, dia. Dah invite. Easy. Dah start dah? No, belum. Kalau dah start beritahu aku nak tengok aku ada timer tak ada yang untuk queue tu. Dah ni ya.
I'm fine. Game pun belum start. The fuck? Dah. Chat kata tak boleh cari. Aduh, tak boleh main 5 orang? Haa, kena fine. Oh, yelah. Ya. Yeah. Tak boleh ke? Kalau main survival tak boleh. Kedek je kan, paling main 5 orang. Tak boleh eh? Ber- ah, tak, pasal aku kan tadi tak choose, aku lah deserter. Oh. Lelukek. Berapa lama lagi? 2 minit. Botol. Buat suspend je. Ibai ingat tak boleh main 5 orang, then what the point buat 5 queue dalam party? The point is, tak ada point. Tadi Zaf bug ko. Akulah deserter. The fuck. Retarded. Makoa. Makoa. Willow. Aku nak jadi Makoa flanker boleh tak? Apa Ami ada 3 subscriber sah? Rasa. Apa dia? Ami ada 3 subscriber. Saya sama nanti. I have an artist fan. Mana meh aku nak subscribe? Kak bagi dia. Tak boleh alternate tab pula. Oh, eh, shit pun ni streaming kat babinya shit. Dah boleh start dah? Lagi 30 saat. 30 second. Kau dah try Willow belum eh? Belum. Misalnya, tak malah. OP kot dia punya bomb. Dia punya Q OP dia, gila. Dia memang OP. Dia punya AOE OP. Dia punya bomb dia letup, lepas tu meletup je. Macam babi. Lepas tu sakit gila kot. Tapi aku tak reti nak guna. Sebab dia pendek, lepas dia tembak macam kena tanah. Cibai tu kena dekat. Sekejap aku try guna Widow. Mana boleh? Baru ada Q. Baru ada. Tiba-tiba aku dengar select a hero. Tapi aku kat menu lagi. Okay, dah. Jumpa lah, match ready. Jumpa-jumpa. Baru join match. Kau. Aku pakai Willow lah. Alah, orang pakai Willow. Tak pakai Cancer. Kau pakai apa? Eevee eh? Tak pakai Cancer Eevee. Kayaknya ajak aku. Okay, selalu support ni dan support me, I'm a killer. Customize your champion. Flank. Oh, aku nak kena, aku ada quest nak kena main flank hero satu. Ada flank ke? Ada, aku ada flank lah. Tak, aku ada quest untuk main ni. Flank. Oh, untuk main flank hero. Dora ada. Tembak kat bosku, ni jauh. Ada Sky lah. Tak apa, aku ada poison kat tanah oh. Boleh reveal MV. Aku ambil ni lah. Oh, aku nak kena ambil ni. Dia ada ni kan, tolbat kan. Nak kena ambil break shield lah. Oh, right click, I block. Right click.
Hari tu Shad try pakai EV. The training EV. Noob gila. Lepas tu message aku. What the fuck. Pakai EV macam pakai Mipo. Macam pakai Mipo. EV kena tembak tanah tu. Susah tu. Ya, tak, dia macam macam Willow lah. Lepas tu dia orang damage meletup dia berapa? 900 je. 5, 4, 3. Kita tak semua break shield kan, 3 orang. Let the battle begin. Asal aku tak ada kuda. What the fuck? Kau dah lompat-lompat sampai suruh sampai terbang. Good luck, have fun ni guys. Good luck welcoming here. Dah sampai dah. Belakang kau ni. Belakang aku kau tak heal ke? Heal. Why? Oh tak apa. Oh dia dekat ni. Tak ada sky dari belakang. Ya. Ya, aku sembunyi patutnya tadi. Enemy killing spree. Wait for me, me. Ya, aku sembunyi dekat dalam ni. Woohoo! Terbang ke laut. Belakang. Wah, api. Limaknya kecil. Oh no. Bye. I tried my best. Aku ambil revealing V. Where are you, meh? Enggak, aku pun nak ambil. Duduk sini je. Kita ni, daripada sini. What the fuck, man? Bunda ni kita. Belakang ada ni, Tyra. It's just a prank, bro. Belakang ada Sky. Sky mesti strike kan. Tak boleh nak, nak aim dia kan. 30 seconds remaining. Sunday we fall now. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Why are they shooting at me? Why are they shooting at me? Sunday we fall now. Aku tak ada apa, hampir nak jatuh, betul aku terbang. Bodoh yang teleport jauh sangat. Point spawning in 15 seconds. Susah dah nak aim datang. Where is it? 5, 4, 3, 2, 1. Ya dah. Wait for me. Ya, kita lepak dulu daripada dalam ni lah. Jangan pergi dulu. Kita bunuh Lotal Vat dia daripada dalam.
Bagi diorang slow. Jom, keluar. Babi tu. Lah. Why? Why our flanker not killing? Stop the payload. Come on, Kide. What are you doing, Kide? What are you doing, Kide? You're not doing anything. Do something. Belakang ada ni, ada siapa nama datang. Hey Eevee, do something ah Eevee. Ada Sky. Korang tu. Nak lah, back dulu, back dulu. Semua jenis bom macam keluar. Kau tengok Eevee ni terbang-terbang tak buat apa. Hei Eevee ni nuk. Go Eevee. Eevee do something please. Ciao. Aku attack kot. Eevee, what are you doing? Aku tak nyerang. Eevee, you want to vapor please. Point spawning in 15 Eevee, seconds. Eevee, coming. Zaf terus ke tengah sah, aku ada arti. Pop. Jangan, aku datang tengah. Ha, datang tengah. TV ni bukan boleh percaya. Kecah. Kalau kau ada arti, arti tengah-tengah ni. Aku ada. Kepal tinggal. Arti dia slowkan orang, lepas tu damage per second. Oh. Mana ni? Aku dah kill dah. Aku tunggu kiri. Aku tunggu kiri tak sama sampai kecewa lah. Apa hal aku waktu? Acu. Rama-rama mana? Bom rama-rama tak ada pun. Rama-rama. Terbang tinggi ke udara tak buat apa-apa. Kena start. Restart. Ha, slow. Ha,
kill. Bring it out the pink guy. Rampage. Ada healing, sekarang kerja aku. Stack kat bawah ni. Stack kat belakang, kat belakang, kat belakang. Aku nampak dia datang. Ada pink. Dia kat atasnya. Belakang tu ni ada siapa troll up. No. Sunday we call now. Oh, babi. Di baik tadi muka itu. I'm coming home. I'm coming. Terima kasih. Terima kasih. Dia tolak aku naik atas ya. Duduk situ je. Aku pada nak mati di atas. Babi ni, babi! Kan kat belakang. Yeay. Yeay, ambil mati. Kena ambil. Aku tak ada arti. Apa nama dia? Zaitun. Look at me, niggas. Hi, niggas. Kena ambil. Point spawning in 15 Babi yang lawan kita semua. Retarded. 5 4 3 Masih. Tol Vite ni saya sampai dah. Memang lah, laju sial dia. Kidin, pergi tengah. Toxical. Ah. Luna. Hey, aku ada free padahal. What the fuck? I'm coming. Double kill. Duduk tengah, stay tengah. Lepas dia naik, dia punya point ke bapa. I'm coming, man. Hold your holster. Aduh. Pergi tengah tau. Aku on the way. Yes lah. Easy. Aku healer sky, nasib baik. Fucking cancer. Bah. Itu dah mati kan? Kena-kena babu. Sorry, tak best. Aku flank kill 4 tau. Bawa 1 daripada mamat ni.
siapa pakai Willow berapa damage? 33. 33,000 ya. Ini aku tinggi. Damage aku berapa? Aku dah terkeluar lah. Kau memang damage ya, babi. Aku frontline kot. Kau 77,000. Easy lah. Kau yang kau first damage. Lepas tu shed. Nak harapkan flanker macam Kide ni tak ada. Sebab tu kau tengok aku punya rakus. Fucking cancel si rakus jerit. Nak join? Nak join? Dapat. Oh, alamak. Sini nak join. Siapa? Hakim. Awak ni. Fidaus. Oh. Ni submisi aku nak join. Aku full kot. Bupati. Bupati. Tak apa, jangan lagi aku nak tidur dah. Sekejap. Sekejap lagi aku mesej dia. Dah tak boleh nak mesej kot. What are you guys using? 10 seconds remaining. Dia try ni tak easy lah. Aku pakai Paksi Pixi pakai EV, we gonna lose. Oh, we fucking lost. We fuck. Ada tanker tak ada healer. We fuck. We fucking lost. Good luck, have fun. Zaf kau flanker. Aku boleh tank sikit lah. Aku damage lah. Sorry. Kau boleh terbang-terbang, so sila pergi. Aku baling-baling bom je. Kide, aku ni EV boleh terbang-terbang. Dia ada siapa lah? Ada korvat anjing. Your weapon shoot is good. Ambil shield breaker tu. Itu lah, aku nak ambil shield breaker. Tak nak beli ni sebab aku punya item auto. Okay, let's jump wait, jump wait. Yah, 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 yah. Kau ambil shield breaker, lepas tu kau balik bom eh? Memang lah, kau ingat bom aku simpan macam... macam lawa, geng. 5, 4, 3, 2, 1. The battle has begun. Lose lah. Tahu tak apa, ada kecewa lah. Babi. Aku lupa lah, tak ada healer. Temu camping kat sini, cantik. Aduh, asal semua kat atas. Zaf, kalau boleh pergi daripada ni Zaf. Pergi side dia orang. Ha. Dia aku pergi flank ah. Kita tak pergi flank kot. Stop the payload. Apa ramai kat situ? Ada korang ke? Mana korang semua oi? Victor tahu kan aku datang dari belakang kan. Dari tengah dia lari pergi kat aku kan. Gila. An enemy is unstoppable. Babi je boom. Ibai kan boom. The fuck? Nak pisang. Aku asyik kena... aku kena flank je. Papa OP saya boleh ada stun yang kau time aku tengah jauh dulu. Babi Tyra, Bimo Pratih.
Points down in 15 seconds. Fucking team, my real shit. Five. Masa lah begini shit. Shit mana? 2 1. Ada shit bergerak sel. Ada satu bergerak satu pak. On my point. Aduh, lepas ada belakang je. Gila Tyra punya tembak macam homing kan. Apa ni? Tyra punya tembak homing kan. Dia tengok tempat lain tapi aku nak tembak. Bodoh tu. Stop the payload. Apa ah, dia orang pun tahu kan dia siang. Lancau. Dia tak tahu siapa datang kan. Dan cimak kan ya. Wah, cepat aku sangkut lah pokok. Akan jauh gila babi saya ranging kalau pakai. Babi betul dia punya maldamba ni. Kebal nak mati. Mama ini tak nak kena ni. Go kiri. Ni siapa ni? Oh, kau pakai bug ah. Gila kiri kan bug power. Eh. Atas ni weh. Sebelah, sebelah. Tembak ketika letak sebentar ni. Eh, ada orang push ke? Tahu. Dah fuck. Power ada. Ada tombak. Kau tengok dia tembak secara critical kan, menipu. Yap, aku nak makan. Alah. Nampak best yang bunyi. One flank kill, it's okay tu. Not bad. Nampak sangat EV pun no. Semua bawah 20k damage. Useless EV. Bright Mush. Dah komen lagi ke? Dah tidur lah. 1-2 match lagi lah. Kau berapa dah sekarang? Oh dapat skin, wuhuu. Dia dapat skin untuk ni. Untuk Amir punya bot girlfriend. Ying. Haa. Ying? Oh kau dapat ni, Ying punya ni. Ying hot kot. What the fuck is you? Ying. See? Ying. Cute as fuck.
Aku beli Ying pasal dia cute itu. Apa dia? Aku beli Ying pasal dia cute. Selalu tau game ni, babi betul. Tengah buat low out, time to the start. Bila tak buat apa-apa, lama gila nak start lah. Start lah. Choose your champion. Aku pakai Ying. Paksi PC terus pakai ni. Maze. Tiba lah, nak pakai apa ni? Stone Keep. Stone Keep mana eh? Ah, Stone Keep yang dekat istana. Ni nama main support. Yelah, main support lah. Okay. Kau nak harap lawa lah geng. Support obviously no lah. So, fuck Victor. Victor deserve to die lah siang. Kini, good luck, have fun. Ibarat pit tak ada kat situ. Tak risau, aku setiap. Ibarat pit tak dekat situ. Heal me, bitch. Tak risau, mate. Aku akan heal kau. Aku setiap. Percaya. Kepercayaan tak ada. Jadi carry apa kaya ni? Maybe you are our hope. Nak harapkan raka semua tak jangka ni. Fuck off. Sila meninggal, bitch. Ha, dia ada Makoa. Makoa. Tengok nama dia, Invisibles. Invisibles. Invisible support. Kau ni T-Mac lah. Cat of aku sweet. Aku invisible support. Tak kan Mako, layan Mako wanya nama. Tak ada cat of sweet kan. Bodoh lah ni pakai internet kayu. Internet kayu. Dia pakai streaming lah. Dia kan lah marah dia. And what are you going to do then? Ambil ni. Dia ada Makoa dan aku pakai bulldozer. Kau bulldozer. Ambil shield lah. Siapa ni dia punya hero? Ini. The battle is about to begin. Bam. Nice. Paksi, why you no buy? Five, four, three, two, one. Let the battle begin. First blood. Where the fuck my healer? Dia kata kau nak heal aku. Why? Why kini? Why you do this? Tapi aku nak heal, aku nak carry kot. Cibai. Kau nak aku carry. Zah, pergi belakang lah. Tidurlah. Aku tak sempat nak heal juga. Kau pacak je ni. Illusion kau.
Soalnya aku tu sakit. Aku tak ada damage. Sekejap aku. Oh tak boleh beli. Stop the payload. Dia macam mana boleh buat dua ke pantat ke? Sedih dia tak ada ke depan langsung. Siapa tak ambil kereta ni? Takkan nak ambil, dia orang dah dapat lah. Oh. Sibai, matilah. La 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 la. Enemy killing spree. Ah, ni bang. Babi kena pi apa tu kena tarik kan. Alah, burung pipit apa lah kau buat. Oh, buat apa apa yang lain tu penting. Ah, aku lari ada heal. You challenge Makoa, run away! Bam! Aku bunuh tank tu. Duduk sini deh. Aku healing carry tu, man. 1 Laser Mina ni sakit ke? Ya, laser ni sakit ke? You dare challenge Makoa? Of course. Tak lari, tinggalkan dia. You dare challenge Makoa? Of course. Tembak. Lepas tu dia buka alti aku lari. Lepas tu dia stress. Point spawn 50. Apa bila tanya kan ada right claim dia apa menjadi meletup kan illusion lah. Okey lah. 500 sot. 1 tu 500. Sakit tu. 3 2 1. Kita kalau cuba illusion banyak-banyak boleh ah. Ha ya. Mata illusion buat 2 pun tak ada. Eh, aku ni. Dia dah tarik, dia dah tarik, lepas tu dia tolak kan, memang puaka. Kau pula pintar kau, Mac? Apa dia? Sekejap aku ni sekejap eh, healing sekejap. Kenapa aku dah tolak? Mati pun kau punya ni. Dia punya ular mati. Alah Lex, kau nak tengok laser aku ke Lex? Tengok kau punya laser ribut. Aku jaga belakang korang. Belakang Lex, korang ada. Tak mati lari. Babi. Okay, dah dapat tangkap cukup lah. dah dapat cukup lah. Pergi buat kat atas tu, boleh pergi. Dia ingat dia sniper
Tarinya gila nih ulti ya, tak seorang. Go, tolak. Wah, go. Raven tak jawab, benci. Easy. 30 seconds remaining. Masuk dalam base dorang. Amir, aku ada ni, kau boleh bayar. Ada apa? Point spawning in 15 seconds. Aku ada ni, kau boleh. Aku boleh balik pistol. 4 3 2 1 Let's go capture. And we win. Terang itu jelas dia di masuk. Victory. Dia orang terus gila, tak ada terus. Untunglah maybe power. Untunglah maybe power pakai EV bingai. Pakai EV tak ada function ni. tak nampak langsung masa saya bila pakai EV. Gila Ezekiel damage tinggi ke. Baru 22 elimination. Saya tak 26 pun. Dia damage tinggi dari kill aku pun lagi ni dia. So apa function dia untuk Leo je. Leo enemy kat dia baru kita kill. Baik suruh dia pergi main tank tu. At least tanking kat depan lah juga. Dia ada dua tank ke apa. At least ni it's something. It's something. At least it's something. Pisang. Hakim kata main counter. Dia ingat main dengan kau. Lepas tu kau noob gila kan. Rupanya kaya. Ya. Dia ada mesej. Dia dah stress lah. Dia mesej aku. Asal. Dia
Dia pun baru install ni yang Paladin kan. Oh. Dia kata dia main hari tu tak ada orang online. Bila dia main? Hari bila tah? Hari-hari. Tak tahu lah. Tak tanya. Pisang. Kalau kalau kita semua ambil tanker, lepas tak? Boleh tu. Kita semua ambil tanker, enemy ambil satu je Bomb King. Semua kalah. Barik, Barik, Fernando, Rakus, Makoa, 4. Siapa lagi seorang tanker? Oh, Inara, 5. Apa ambil Inara? Ambil Barik, aku tahu. Tak ada, kalau nak lah. Nak try ya? True match. Aku nak pakai Glover. Mamat tu memang confirm dia takkan berubah lah. Main je lah dia. Stone Kid. Stone Kid tepat tadi lah. Ya. Yeah. Go tank lah pagi. Kini, go, hey Zaf, go tank. One more tank. I got one tank. We are fuck. We are fuck. We are fuck. Dora ada Shalin. Dia ada Shalin, ada bug. Aduh. Ya, aku ada dinding kebal, dia tak ada tembak. Aduh, good luck ni guys. Aku ada jutsu tanah. Kita boleh ambil point tapi tak boleh nak nak push. Kalau ambil Tom, kalau ada Tobat kita punya team boleh kan. Dia ada Tobat eh. Aku ni masih breaker pun. Kau punya attack laju kan. Aku tak boleh nak shield breaker. Damage aku nak 100 tu. Kalau kena 33. Mumu. Aku ambil bulldozer. Oh tak, aku ambil reduce healing. Kau ambil reduce healing, dia tak ada healing pun, team. Tak kira. Baik kau ambil. Baik kau ambil CD. Baik kau ambil CD. At least CD je kau boleh heal cepat sikit. Tak nak, jangan korang mati. I go flank. Fuck off. I go throw. Yeah. An enemy has drawn first blood. Oh, ampun. Undo. Belakang lah dorang. Sali depan tu. Victor dia belakang tembak seronok dia. Kan aku cakap belakang ada orang. Enemy triple kill. Lah, apa tadi Victor lah kalau boleh. Tadi aku lawan Park. Park kat belakang korang. Aku tembak solid dulu jauh. Where the fuck is Spark? Escort, how the fuck we get? Ay, ada bug tau. Dah mampu dah. Bug tu kan rogol dengan siapa? Dia rogol dengan aku. Ah, kena tarik kan tu. Jadi dia tak ada letak je. Tu salin tu. Dia kata tengah-tengah jam-jam buat apa? Tengah-tengah. Kena balik. Kena balik kapak aku ni, kan ada seorang ke? Aduh. Aku
Dia orang bunuh aku dulu lah. Kita naik nugget masak kari tu. It's working, but nothing happened. Sini, sini. Aku heal. Are you healing? Jom, ah, dah, tolak. Lari. Atas ni. Oh, dah. Kenapa kata tank metal oleh? Gigi. Aduh, bodoh sial. Si sniper tak cakap memang useless lah. 10k damage. Aduh. Kita ambil reduce cooldown. Charlene dia, dia ingat dia seorang ke boleh main attack jauh. Tak, pasal dia Charlene dia bodoh gila, boleh stay ke tempat je kan. Aku baling kapak. Aku dari jauh, plus dia dari jauh. Lagi jauh lagi sakit kan. Ferrari, Ferrari. Si Bang si datang dari belakang kita, kan? Babi bang. Oh, Willow ni. Sakit saya kena bomb depan 4. Gimana Willow? Ha? Tak ingat kau ada heal. Overtime. Aku tembak tu. Cepat apa-apa. Thank you. Ah, ah, dari mana? Dari mana berdua? Aduh. Oi, oi. The hell. Just online. Nampai tu nak tarik. Your attack do nothing. Kali kat atas tu. Asal plan ke diorang tu kat belakang. Atau tak ada function. Pak, dia punya ni tak boleh heal. Dia punya bug tak boleh heal. Tembak tempat kan. Kena tarik eh. Bodoh sial man. Best damage yeah. Je Victor tu. Ni awal-awal lah. Dia daripada belakang. Kita kat tengah ramai. My spray je. Kau tobat ke meh? Tak ah, grow. Chat tobat. Oh. Lawak tu. Yo, Kide duduk dalam tu paling lama. Aku memang objektif je. Ni apa semua healer lah. Select a champion. Yo, all healer. Fuck. Hahaha.
Dami chance ya, bonus ya. Oh god, why? How the fuck we use these robots? Customize your champion. Pit semi-flank gila lancar. Tak lah. Why? Tak. Dia orang punya side lah tak ni. Gila lah game tadi. Damage aku tinggi kot. Eh, bodoh. Kau balik kapal jauh dia kot. Sakit. Isha tak ada damage padahal semua damage kita lho. Damage kita 20k, 15k, 17k. Tapi kau tengok Pacifici shielding 84,000. Ezekiel shielding 44,000. Enemy solo je kat 90k. Shielding dia 98k. Solo aku, kan. Aku healing. Dia tank semua damage. Memanglah shield dia tinggi. Apa dia punya? Bro, baik tak? Kinesa duk ujung kampung lepas tu. Tak ada damage. Tapi squishy gila lah siang, tak ada tank tu. Kata nak cancel. Customize your champion. Dia cakap pasal pak. Memang confirm lah kena kill dengan Relakang. Memang cancel team lah. Dia orang ada maybe tu. Ada maybe dengan Roxas kan. Dia ada Willow lagi. Bagi satu bomb semua kojol. Beli item tank. Tank heal. Mana ada item tank gila? Haa ni beli Regenerate. Beli heal tu. Beli heal. Isang lah. GG. GG. If you need help, don't hesitate to ask. If you need help, don't hesitate to ask. Shit, I need to buy rejuvenate. Alright. Good choice. Woo hoo hoo. Aku ambil healer tak. I pipit. We fucking lost. Kan gila lah. Ambil moral boost sial si kide. Oh, get the healing. The battle has begun. We're dying. Belakang weh. Ababi. Enemy double kill. Di bayu dulu. Bom tu tak akit sah. Imak tu lah. Dia bom sakit bila babi sah Willow. Memang Willow sakit bom dia. A group of healer 87% dah. Ya, yeah, oncoming. Tepat. Dia ada maldambar ke? Tak, aku punya maldambar. Tak, tinggal loreng kot. Aduh, lepas datang ke? Enemy killing spree. Apa sakit kan lawan ni? We are not built for this. Kita pick awal sangat kot. Kita orang boleh pick flanker semua tadi. Wah lu. Mana dia nampak?
Tapi kalau best memang tanker lah. Tanker OP lah. Au. Au. Aku ambil tak ada damage, hantar dia. Leave me alone. Ah, mati bom. Time to take charge. The spirit join us. Your sight fills you. Ow, kena stun kan. Tiba kena guna, lepas tu kena stun. Macam wahai. Surging with power, doing nothing. Aduh. Go, go. Kita nak kena capture, kalau capture baru okey kot. Bet to zero real quick. Point spawning in 15 seconds. Five, four, three, two, one. Searching with power. Do nothing. Eh, belakang ada ni. Aduh, belakang ada orang ni. Ada nave. Mami, dapat escort mampu. Nampaklah bom ni ni aku benci macam. Dapat escort is enough. Nampak tu meninggal macam. Baiklah. Willow dia punya ni OP kot. Dia punya under apa tu? Dia punya tembak. Oh, Willow dia punya ada belakang gas tu. Kita tak boleh push. Au. Sakit dah. Bila duduk tempat dia tadi. Tak kena stick lah weh, korang mana? Sini lah. Kat atas ni ada ni. Langsung kita tembak. Oi, mana? Oi, atas ni ada Shalin. Kau dah bunuh Shalin tu kat atas ni? Ada? Kat atas ni, ya Allah. Oh, dia ni. Anak dia pergi. Jom kita pergi hunt lah. Jap. Enemy rampage. 30 seconds remaining and enemy. Eh, babi je bom. Aduh. Bom dia tu babi gila sial. Enemy triple kill. Tak, dia punya ni. Tak, dia punya bom tu sakit tu. Babi tu. 15 seconds remaining. 10, 9, 8. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Macau hal. Overtime. Did
Enemy killing spree. Kita ambil ini je. Au, sangkutlah pokok. Kita apa? Kita ambil ini je. Capture. Capture the flag. Kalau ada tank meta juga best lah. Oh, dah? Tank meta juga best. Tank okey. I can think of a use for that. Point spawning in 15 seconds. Jump. Yeah. Yeah. Come on, Kinista. Five. You can do it, Kinista. Three, two, one. Yum. Aduh. Aduh, belakang ada orang. Lebih baik. Dia, dia punya AOE jauh ini, besar kot. Biasa hero. Hero baru keluar. Wow, ulti dia babi. Dia orang kayak. Eh, mana orang lain? Hahaha. Cukup sembunyi ke sini. Aku tengok. Tengok sampai babi lagi jauh sini je. Aku tengok Zaf. Zaf kalau flank tu Zaf? Saja je. Bagi dia busy. So dia tak attack korang. Aduh. Kide belakang aku. Berikan payload ya dong. Kalau boleh throw aim ke payload je. Babi sejuk dah mampu. Aduh, depan belakang kiri kanan semua ada orang. Gila anjing. Ah! Surging with power. Surging mampus. Bukan asli. An enemy is unstoppable. Milo ni penakut duk, dia main jauh gila dia. Enemy rampage. Milo ada gas tolak nyawa lah, tiba itu lah kat sini. Hero baru biasa lah. Dahlah, damage ada tolak nyawa kalau utar dia. Eh, bodoh. Kena je tembak. Cintanya datang. 30 seconds remaining. Time to take charge. Killing spree. 15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Babi betul selamat. Tak apa kan? Kita gila bodoh. Jom, kita dapatkan je capture. Alamak, ada je minit aku dah habis tu. Eh? Dia minit aku dah penuh punya. Kau patut ambil dia minit juga Zaf. Senang heal, heal banyak sikit. Kita orang heal tau. Tak apa aku ni. Reduce cooldown tak boleh baring botol yang banyak. Automatik aku beli apa? Kill to heal. Bodoh nak mampu.
That's why. That's why you don't take out to buy. Let's do this. Ramai-ramai kedua live. Semua duduk dalam. Semua dalam tu memang aku pasal. Oh lama. Tapi sniper. G. Mati ya bang. Aduh. Go kiri. Mati lah. Double kill lah. Mereka tu dah okey sang. Ni duduk lah. Okay, Nessa kita terlampau pro dah. Eh, aku dapat champion mastery wey. Ha, ni OP. Lancar random, tengah mati semua. Dah pangkat. Balik satu bom je, semua mati. Ha, ni semua mati, kena bom. Perbam! Tak ada kekuang lah, damage. 500 satu bom, lepas tu dia keluarkan 5 biji kan. Tak lah, laju gila babi tembak dia. Tak lama lagi kena nerfas tu. Nerfas tu. Let's see, siapa healing? Oh, aku healing paling banyak. Tak, dia punya apa tu, damage dia dah lah OP gila laju attack ni. Tu lah. Salah Eevee. Eevee pun slow gila pergi. Ya, Eevee memang kalah kot dengan dia punya ni, dia punya attack ni. Dia punya attack dah lah AOE ni. Tak, masanya AOE lepas tu laju gila kot. Nak rampai tu bullet dia tu. Mana? Memang tak boleh nak lari lah. Mana si Shad? Hah? The Leaf. Kidi leader. Hai, dia orang ni. Pergi invite ni dah. Eh, Kidi. Macam nak invite? Kidi tak friend, so tak boleh invite. So, free 49. Ya, aku leave kau invite aku. Haa. Haa, invite aku. Gila, free level 29 saya. Free siapa? Fidaus. Asal tak boleh add dia? Hmm? Add lah. Add lah. Aizlah. Nak main apa pula ni? Semua tanker lagi. Halo. Kalau mas, semua tanker ada berapa orang ni? Kita tadi kita tiga juga tanker. Tadi si empat orang lah dengan Shad. Ah ya. Kau tiga, kau tanker satu heal, ambil heal. Heeh. Asal aku punya air botol tak naik lagi ah. Air what? Air botol. Tu bentuk kat botol purple tu. Oh. Makoa. Purple. Oh. Makoa. Hai. Aku dapat chest. Makoa. Chest dah dapat. Dapat chest biasa je.
dapat bomb king dekat. Oh, kau naik level lah. Nak ambil apa? Fish market. Muhammad Nasir. Aku pun tak tahu nak ambil apa. 10 seconds remaining. Kena main tanking lah. Ramai-ramai tank. Dua friend dua ni. Ay, takkan, takkan, takkan. Customize your champion. Ada flank. Yang pun ada satu je flank. Tak ada Willow lagi. Tak apa. You dare challenge Makoa? It's nice to feel the sunshine yet again. Yeah. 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 Mana kini senyap? The battle is about to begin. Siapa dia? Aku ada kat sini. Nak cek input. Kopi orang. Five, four, three, two, one. And so it begins. Kenapa dorong aku dekat bil babi dengan skrip? I need heal. Tak, aku tengah ni. Tengah CD. Oh, mana kau tadi aku heal? Aduh. Lama sangatlah heal aku ni. Ancau tak kena, kena yang babi tu. Ancau tak kena. I'm coming eh. Oh wow. Dapat, dapat. Serbang tinggi, tinggi kena tarik. Aku tak nampak laju gila dia turun kan. Ha, ha, lompat mana tu? Aku lawak saya tengok Drogo tadi. Dia baru naik tu, Zaf tarik dia tu depan muka tak susah. Nak pergi mana? Kerr mati. Putus sialah. Itu dah stress. Mana damager? Mana damager? This is what happen when you have two tanker. Oh, nak tanker. Point spawning in 15 seconds. Hello, hello. Nantikan yes. Aku lah, nantikan. Hello, hello. Aku pakai. 5, 4, 3, 2, 1. Gila aku dah dah usah level 29 je. Sini dah.
Kalau nak heal cakap. Babi. Hey. Au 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 boom. The payload. Oh, thank you. For what the fuck? Reach for the sky! You buy Dia dua tu nak cakap tu. Oi, sini oi. Siapa yang terbang? Ini saya aku nak heal gila. Killing spree. Patut tinggalkan datang. Tak boleh buat apa-apa eh. Behold, betul victory dah sedikit. How the fuck our Talbot boleh nak Talbot jadi top player, pelik gila. What the fuck? Don't kill it dapat top ni. Rimi ni guys. Amir dapat healer. 289. Itu tak ada flank ke? Oh tak ada. Ada tu Androsus lah. Tak, kita lah. Oh, kita tak ada. Tapi dia orang pun tak ada bunuh belakang. Boleh lah leveling macam ni senang sikit. Naik flank tu lah. Oh, ni mesti susah kan? Timber mill. Oh. Customize your champion. Yo yo yo. Prepare for battle. Yo yo yo. Aku tiga orang guna Discord tu yang tak guna in game punya chat. Apa dah aku main game? Aku ada Discord. Ha? Ha? Oh, bukan in-game? Ni aku dah usah. Aku tak dengar pun suara dia. Ha? Tak dengar pun suara dia? Ada lah. Tak ada lah. Ada gila. Tak ada lah. Ada lah. Tak dengar. Tak ada. Jadi sebab friend pun. Suruh dia jawab, suruh cakap. Sekejap. Apa team dia? Ada, shit lah. Diorang ada bom meletup. Memang aku ambil ni ajak dia. Hello, ada orang dengar tak? Kau ada Discord ke? Lenjan kita orang ada Discord. Oh, okay. Okay, nanti lepas ni. Okay. Ada Discord, tak ada? Dia ada. Dia kata lepas ni dia join. Go my tanker, where's my tanker? No. Di, Zaf ada bomb tu. Back tu weh, ada bomb. Aduh. Kau babi lag ni. Sekejap weh. Lag asal aku pasang. Belakang. Mave pada belakang. Sakit dah troll lock. Troll bat punya ni.
Aku beli dia ya. Lagging. Ha. Macam lagging. Stop the payload. Wah, jauh. Bapak lancar usial delay ni. Betul lah lagi. Mana naga? Atas ni, atas. Berlalu saya. Dah, berlalu. Berlalu, berlalu. Aku heal. Lagi ni siapa lancar? Naga atas tu. Lalu aku distract naga. Eh bodoh, kena tarik kak. Aku babi sialnya kau. Checking lah sialan haram tu. Aku paling pun tak kena. Siapa yang menembak ni? Bangsat ni tu lah. Mana dia? Back tu lah. Back tu. Tapi maybe ni semak tu tak belakang. Ada orang di punya. Ada. Ada, ada. Tolak, tolak. Aku distract dia orang. Aku delay dia orang. Point spawning in 15 seconds. Iha pokok urak betul. Give your king quack. Give your king a big mati. Sian. Oh lah. Give your king a big hug. Atas bumbung ada orang. Bumbung mana?
Tolak je. Aku kira orang tak habis. Trobat ni nak apa ni? Ignorekan trobat ni je. Kena bunuh dia weh. Kalau tak, kita punya tak gerak. Come far away with me. Fuck this lah. Fuck this lah. Ini banyak tolbat. Tak nak kaki-kaki lagi kan. Dia punya drogo je bodoh gila. Aku attack dia jalan macam bodoh. Trollbat tadi kena ignore, kesian gila lah, dah terpaksa bunuh juga. Trollbat tu follow kita, dia tolong tolak cut sekali. Padahal dia kena ignore. Dia siap follow kita, kita cut kan. Retarded gila lah, kesian. 5, 4, 3, 2, 1. Dah, troll fight mana? Gua tangguh ke? Pak! Dibai orang. Pak kill. Atas tu ada Zaf, berlalu lah. Atas troll fight kat sini, what the fuck? Aku nak flank troll fight sekejap jatuh. Troll fight tak ada kat mid lah. Troll fight kat belakang ni, tengah lancet jatuh. Coba tak duduk belakang lah. Kenapa dia boleh lari? Oh fuck. Oh. Ada arti. Okay, Cloud. Mana play aku? Aku nak tengok. Don't deny me this embrace. Gila, K-Club bunuh orang. Babi. Ni pusial. Aku punya damage lagi tinggi dari Drogos. Tapi Drogos tadi lawak ah. Terbang-terbang tarik turun balik. Satu ramai-ramai rogol dia. Lawak gila. Makoa best doh, favorite hero ah. Tak cukup. Macam mana nak dapat yang potion tu ah? Itu ah, pelik gila. Aku nak unlock skill yang shield. Kau ni, level champion. Apa dia? Naik level champion, sekali ni level nak dapat. Oh. Nak 12,000 saya, banyak gila. Kau nak ambil shield ke? Tu me, Discord. Tahu, apa nombor dia? 1013. Ha. 1013. F besar. F besar.
Frey tahu 49 ha. Hashtag 1013. Hai, tak tahu dah. Dia post dekat dekat ni. Dekat dalam mati. Haah. Hello. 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 Setting jap. Okay. Masuk-masuk kena cancel. Hello. Hello. Masuk-masuk. Hello. Masuk-masuk Mega Mind terus kan. Tunggu apa yang start lah. Tambah setan. Nak kerja esok ke lah ni. Kau kerja bukan aku. Untunglah kalau hidup sebagai streamer. Fuck off. Streamer meninggal lagi. Aku nak main Outlast tu. Nak stream. Nak bagi cancel. Apa? Main Outlast lah kan. Kau gila lah. Kau tengok kena buat facecam. Baru lah kita. Facecam nanti lah. Aku tengah nak cari camera. Kalau aku buat main. Buat macam PewDiePie awal-awal dulu. Buat habis tu. Main Outlast. Main Outlast tu. Shit break lah sial. Memang main jerit-jerit lah tu. Kau tak nak main ni. Portal Knight. Pakai cheat engine. Guide how to check. Get everything. How to get cancer. Play all 5 support hero. Match tadi bodoh gila. Aku nak main ni. Aku tu tak nak main global. Go best tu. Main Willow lah meh. Kata nak try. Tak nak. Select your champion. Global best tu. Orang jadi damage 19,000. Kita tengok Kide hit berapa kali. Kide si hit sekali je. Eh, dah senyap ke? Ah, dia kata tengah set something. Oh, boleh. Ada dengar. Sangat. Ola. Ola. Aduh, Ice Mine aku tak suka siam ni bangsat lah. Jadi Inara lah susah nak pull. Shit. Fuck. Pull bila time poke ni lah. Wall dia turun. Sunshine yet again. Alah, aku tak balut out. Inara. Letup, aku ambil ni lah. Heaven reduce damage direct attack. The battle is about to begin. My damage 1000 man. Oh. Five, four, three, two. Ow. Beasting ah, man. Ow. Babi terbang. No! Stop the payload. Aduh. Mak, 2 hit aku memang aku. Kalau tak dia. This area is safe, but there is more to be done.
ฉายได้ดูที่เหลือร่มร่มร่มมาละไอ้เจ้าตะบวชน้าจ้าจ้ามาเนาะไอ้เนี่ยไม่ได้สุดแต่จะลิงเบสเนี่ยแอบลายตุลาคำNah. Oh. Give them hell. Oh fuck, fuck. Killing spree. Ah, dia nampak. Sakit. Aduh. Aku punya ni boleh ni pula. Tak ada tank ke? Ada. Dah mampus. Enemy. Alah. Hai babi lah nama ni. Aku kena flank aja jadi saya simpai tu lah. Aku tak boleh buat, I can't do shit je. You are not welcome here. Then where? Sini, sini. 30 seconds remaining. Atas, atas. Hai. Aduh, panas. Panas, panas. Di sini lah. 15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dapat bunuh. Au. Aku tak biasa dia punya F dia lari dia dash ke belakang. Sipai pun. Point spawning in 15 seconds. Kau pergi tingkat lah, aku letak gura-gura ni. Apa? Nanti Kide, kau damage kan? Kau pergi kat atas tingkat tu, aku letak gura-gura. Kide, kau pergi atas tingkat tu, lepas tu pergi pasang. Kau cover aku ni, kena flank tu. Kau pergi lap tingkat tu, Kide. Kau kenapa? Kenapa? Kau sentok. Ya Allah. Aduh, parah. Aduh. Ni bug datang, daripada kanan. Zap, jap. Aduh, kau jangan ke depan lah. Aku punya heal tengah CD tadi. Babi lah. Pip pun ada kat belakang kan, simpai tu. Pip ada kat belakang. Allah. Semua mati. Zaf, aku kalau tak ada heal kau back lah. Heal aku tengah sini kau balik. Kau reverse ke belakang. Stop the payload. Tak apa, defend. Ya, balik tanya. Ya, saya datang. Pokok on the way. Aduh. FPS dropping. Hey. Eh, belakang ada ni. Kiri sini. Ada orang ada belakang. Ada pick belakang. Dah. Give them hell!
Dodo, panas, panas. Ow. Ada si... ada si bucket ni. Babi lah si mamak pranker ni. Patis lah damage dia. Mr. Buck. Dia boleh detect invisible lah. Oh, dia ambil ni kot. Dia ambil yang first tu. Dia ada PC boleh detect invisible. Si, si, si. Tanker pergi tembak kuda. Iron, Iron. Okay, lah, lah, lah. Defend tu, defend tu. 30 seconds remaining. You are not welcome here. Hello. 15 seconds remaining. Back dulu tak? Back dia tengah ah. Au. Ya ya aku punya heal lagi 3 saat. 2 saat. 1 saat. Ada api belakang orang. Tak tahu. Aduh. Eh, bodoh ni. Salah, salah spin lah. Aku terspin masuk api lah. Belakang kau ada bug sini. Oh yeah. Aku yang tembak. Aku yang tembak. Kini duk ke lari ke depan. Bug tu follow dia. Bug Tuhan aku je. Jibai bug. Kini ke depan bug follow dia. Aku follow bug. It's a train. Cucu motherfucker. Point spawning in 15 seconds. Dah lah bug tu senyap. Gila tiba-tiba muncul belakang. Kecil aku. Five, four, three, two, one. Very fast. Ow. Sangkut lah. Eh, kura-kura. Mana kau pergi, kura-kura? Alamak, play. Kalah kau play. Ha? Belakang ada orang. Tolong. Tak, tu apa, let's settle. Let's make this interesting. Belakang kau, Kide. Susah siapa nak ambil. I will pass judgment. Stop the payload. Kita boleh defend, kita tak boleh nak ambil. Kita tembak kuda. Dekat dalam warehouse ni ada orang. Ada si siapa ni? Ying. Dah, back, back, back. Ada api. Nak lepik. Jauh sikit. Depak, belakang, belakang. Mati bodoh. Time to take charge. You are not welcome here. Ada ni. Bak dekat aku ni. Halo. Sini sini, sini sini. Back dulu, back dulu. Susah. Ada park tengah lempak tu. Dah. Macam peluru.
Allah. Hujan. Hujan. Oh, babi. Balik bom kena clear pantat. Overtime. Aduh. 3 2 1. Overtime. Api dah. Rasa lag kita aim ni. Take aim Inara. Itu lag kita tadi nak flank. Enemy ram. Saya mati. Bug ada kat tu. Dia ada stun pun dia punya knockback ni. Aku baru tahu stun dia kalau full charge ada apa dia punya knockback full charge ada stun. Gini go, attack Tyra gini. Apa? Tyra, Tyra. Ha? Bunuh. Terus habis. Aku tembak apa yang nampak tu. Semua orang nampak tembak. It's a trap. 5 4 3 2 1. Jom ke tengah. Completed. Aku ke tengah mampus lagi ni. We're taking the point. I will pass judgment. Ni ada orang datang ni. Papi, what the fuck? Dia tak ada detail EV, susah. Dia tak ada function aku ni EV. Razak kat tengah ni tadi. Kalah. An enemy is tapi saya dah menyebab itu saja dia lawan. Apa lagi ni? Aku kalah empat. Mana dah? Dia ambil yang first dia, yang item dia buy dia ambil yang first. Ada detect MV eh? Ada lah. Dia ambil eliminate. Ha. Eliminate dia nampak MV. Saya baras dah siap tapi first tu saya tak sampai. Bye bye. Nampak sangat hacker punya account. JKL, JKL, JKL. Give them hell. Tembak kau ke ni? Ya, orang tembak tingkat orang tu mati. Macam mana? Power kan? Hujan, dulu dia. Haa, damage aku tinggi jauh. Next level. Next level. Level 23 ni guys. Aku dapat. Baru pakai ramad ni dah dapat dia punya item rare. Daus keluar kerja ke apa Daus? Select a champion. Kerja habis aku selalu pukul 3, pukul 4. Apa? Bagi dulu kerja petang. Hah? Mana? Pukul 3, pukul 4. Tidur betul pukul 8 kerja je. Oh, gila lah. Hai? Korang ambil apa? Dah. Aku makan awal lagi lah. Macam sama lah. Damn it. Bumping.
customize your champion. Right, match, map baru ni. Ah, map baru. Prepare for battle. Aku dah tak tahu dia punya map ni. Ada Mavi ya. Ada flanker terror lah. Flanker kena jaga sebab dia punya point ada 3 pintu. Betul lah. Point dia ada 4 pintu kan. Aku batalkan tak tahu Mavi. It's nice to feel the sunshine yet again. Okay, good luck, pick up. The battle is about to begin. Gini. Tengok. Five, four, three, two, one. And so it begins. Guide me, I don't know the way. Sini point. First blood. Enemy double kill. Lima orang. Waiting for our tank to arrive here. Ah, okay. Ada mama ikan terbang ni. Guna dengan upline ni. Saya pakai Tyra tapi saya main flank. Tyra flank. Jap, zap, back. Rasa kita, kira kita tak ada tukang pecah shield tu, jangan ke depan lah. We got no shield breaker. Mana lah jalan ni? Mana jalan? Ah, bati pun 100. Ah, what the fuck, kena, main tu lah. Kena sandwich. Let's make this interesting. Tak tertolak pun benda. Kura-kura duduk kat pelot tu, buka shield dia. Buka shield. TD. Aduh, belakang ada orang. Wah, dah ganti pula. Kau tadi macam dah mampus. Tak, belakang ada orang ke? Tau. Dia punya blanker tu. Leave dia. Dia punya anda tak tahu apa. Aku yang kena main flanker. What the fuck? Ya, saya main flanker. Ah, ambil kau sniper lah. Apa sniper? 15 seconds remaining. Terima kasih. Silah. Aku yang kena main sniper. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Overtime. Ramai sangat lah sial. Zaf, why you tak buka shield? Lala aku yang tank bangsat. Come on. Nice lah, 3 orang mati.
Dua. Aku datang lah. Dek, dek, dek. Jap, jap, jap. Aku, aku heal. Okay, okay, okay. Come on. Kalau shield, shield tak ada dalam cooldown, buka je shield. Cantik, cantik, cantik. Babi punya sniper. Ah, aku tak tahu aku kat mana. Ah, fuck lah sniper. Cantik, cantik. Bapak sniper dia macam tipu je. Dia tembak ke laut pun aku mati. Pasal dia tembak laut. Kalau dia tembak kau, kau tak mati. Sebab tu kau kena pergi dekat dia, tunjuk badan kau. Tak apa, dia kosong, dia kosong, jangan takut. Dia kosong, dia kosong. Point spawning in 15 seconds. Woohoo! Diorang ambil reduce healing tak ramai kan? Sebab tu tak ada shield breaker, bodoh gitu. Tak apa, sebab Barrett punya shield tu stationary. Tak, dia nak shield breaker untuk kita. Diorang. Aku ingat tak start lagi bang, start ni. Kau tahu dah jauh lah. Ah, shit, shit, shit. Ah, ada, ada ni kat belakang. Ada, ada, ada. Mana, mana? Ada Mak Ever. Mak Ever dah mati. Amboi, tembak aku yang situ. Oh, tolong! Ada dua ni yang saya. Tiba ada... Ada dua ni. Wah! Aduh, aduh, aduh! Bapak dia punya ni boleh tembus kan, shield. Tak arrow dia. Lapis dengan shield dia punya arrow buat shield, tembus shield. Kalau eh, panas. Bapak dia macam ni. Ini aku tak dapat lah, mana kau? Aku nak heal, mana kau? Your sight failed you. Belakang ada orang ni. Tak apalah. Au, au. Babi, belakang ada orang. What the fuck? Last one standing wins! Aku tak indie ke, what the fuck? Saya slow. Tak dapat. Malung korang, oi. Ah. Sorry, sorry. Saya mati. Saya tengah, saya tengah tank apa nama style ni. Au, au. Sebab flank kita tak berkesan, aku kena main flank. Oh, sini, sini. Ah, dah mati. Kau suka ke depan. Aku dah, aku dah el, aku dah elak lah. Turun belakang dinding lah. Aduh. Mengarut saya doang punya skin tu. Cakap tu rek. Ayam mati. Kita sama-sama. Jadi, jadi itik es tu. Nyawa aku daripada 4,800 tinggal jadi 800 ya, bodoh gila. 30 seconds remaining. Sekejap aku datang. Jadi sniper. Bisa, jangan ke depan sangat lah. 15 seconds remaining. Try and run. 10 enemy. Jadi sniper. 7. Sniper tak tembak laju gila kan? Ya, dah alti. Stay kat kereta. Yubo dia lah. Eh, babi boleh heal pula.
apa boleh aku balik nyawa dia kan? Nipu gila. Alah, baru nak ulti. Ramai gila kat mid si battle. Alah, kita ambil poin menang terus. Be careful, left flank. Bask in the twilight. Yes. Godspeed. Push the payload. Yes. Point spawning in 15 seconds. Capture the objective. Bask in the twilight. Capture the objective. 5, okay. 4, 3, 2, 1. Carter down. Let's go. Andrew dia main, asal main Steam tu lah, flank lah. Sniper dia orang relax eh. Jaga Shalin ada. Ah, simbai. Aku yang flank. Ah, babi. Kerja aku jadi Aku yang tak mati-mati. Andrew yang tak nak, tak nak flank. Oi, aduh. Sniper dia duduk satu kali. Zah, tunggu aku dulu lah. Ah. Dah tak tu orang siap. Aku kat depan ni lah. Aduh, sangkut aku pokok. Babis! Mak Ebe! Aduh. Kalau mati, tunggu aku lah. Dia punya turret tu sakit lah. Shit. Mak Ebe. Mak Ebe dia tak nak puas hati dengan aku. Aku baru nak bonus sniper dia. Zaf, sini Zaf. Pat. Penyesal ni babi. Killing spree. Tak boleh buat apa. Sekejap ni. Ciao. Lagi. 30 seconds remaining. Aduh. Sikit lagi bodoh. Aku tunggu Zaf tak sampai dah cibai tu. Aku mati ya. Iya tu ni sah. 15 seconds remaining. Dia tembak Zaf tak tembus kan? Kalau bapak ah. Ini sahnya bullet tembak Zaf tembuskan aku. Kopi kan bulat dia. Kena kecoh kalau tak kalah. Aku siap tunggu Zah kat bawah ni. Bapak lama gila babi nak revive ni. Andrew tak nak flank. Sniper duduk lag je. Ni. Babi. Point spawning in 15 seconds.
Dia tak kaki terbang, aku tak pernah tengok dia terbang tu. Dia tak kaki pun. Dia tak ada wing. Oh, flight kill dia banyak oi. Babi ada Aldi di kanan. Mana? Mana kau? Aduh. Aku tengah. Aku ingat Zaf tak ada kat dalam. Aku masuk bawah. Babi sakit sial. Ini kita ada outfit dah. Bapak kalah seriously. Dia orang semua kat dalam kot. Orang-orang dia. Bila surprise cari upaya lah. Orang datang lah. Nampak? Dia orang semua kat dalam. Kita semua camping kat luar tadi. Pelancar nak mati, tak mati. Kita punya ni lah, Andro kacau lah. Burden tu. Ya, tadi pada nak menang lah. Tapi Andro dia tak nak capture. Kinesa ni tembak kan? Kinesa ni tembak free ya. Piu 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 piu. Nampak? Itu dia. Bagus, masuk top play. Masuk top play orang. Nak damage aku. Apa plan ni tujuh je. Solo kill 6. Oh, bila Makowa dapat 10 streak. Siapa tak accept lagi ni? Oh, aku. Choose your champion. Yang korang main apa lah? Frog Island lah. Frog Island atau depan ni? Sedap kan ni? Ah, Frog Island sedap kan ni? Aku selalu dapat quad kill. Apa lah? Akan ni. Semua nak pakai tank. And customize your champion. Oh, masa aku heal tak tu kan. Aku berapi semua tank. Prepare for battle. Masa aku heal seorang ni. Okay, tu. Gulak. Gulak, semua nak pakai tank. Kidik boleh combo dengan ni. Dengan Daus. Kidik ulti, trap semua orang, Daus tolak. Hai, boleh. Tak nak buat. Moral boost. Sebabkan ulti. Dia ada apa? Dia ada Torvald. Ada Torvald ambil shield. Dia ada Torvald juga, masalah je. Memang, memang aku pun tak tahu macam mana kita nak habiskan nyawa Torvald tu. Sniper je lah boleh. Jangan main kat dia tau lah. Aku jadi carry lah. 5, 4, 3, 2, 1. Let the battle begin. Buka
Mana dia tak orang tembak? Dia ada sniper lah. Dia cut point tadi, cut. Cendawan dia. Dia ada Kinesa ujung sana. Kinesa kita ni tiba ada. Dan kita jangan pergi sini weh. Lalu dah tepi ni. Kita heal ni. Apa kau tahu nak heal apa? Aku bagi heal. Tapi buat sementara je lah. Okay. Pergi kacau. Tarik. Pergi tarik. Okay. Good. Ni. Kau settle lah. Oh, ada api. What the hell? Kide, I need your help. Belakang kau, deh. Dia semua pukul attack aku tu. Korang tinggi aku, capture point dia. Kine, tak terbukit. Kau. Kita lagi sikit. Apa guna team ada 3 tank tapi tak boleh catch point. Tak pasal ada ni. Dia punya Kinesa kacau ah. Ambil shield. Stop the payload. I feel sad. Tyranya kita. Dia orang tak pukul lagi. Robot naik kuda. Dia tak nak mana. Yalah, dia punya belakang tu Kinesa dia kacau ah. Aku dah kacau Kinesa dia. Kinesa kita literally tak buat apa. Aku dah Kinesa tu settle. Kejap je kena bunuh dengan Tyra. Berapa berguling mati. Okay, game kau ni berguling tu dapat HP. Ha? Tak ada jape. Apa dia? Kau punya berpusing tu kan? Kalau boleh hit enemy. Ya. Lepas pull tu hit and ada extra damage. Macam tu kau ulti. Try and run. Tu, tarik. Ambil shield lah, 15 seconds remaining. Belakang dorang. Belakang. Dia ada shield walk out. 7, 6, 5, killing spree. 3, 2, 1. My ever. Overtime. Enemy double kill. What the fuck? Saya sentiasa kena tembak. Tak ada orang tak payload dah. Semua mampus! Mana korang? Eh, datang payload! Datang, aduh. Mati! I
Zau buka shield kau lah masa tu. Tak buka. Belak kau tadi. Ya, panggil. Ini tarik ya, title. Tarik dia dah jauh daripada itu. Tarik tolpat title, salah defense lah yang itu. Boleh boleh, kita boleh capture tadi. Kita ada 3 tank. Boleh boleh. Jom jom jom, my helicopter. Point spawning in 15 seconds. Five, four, three, two. Taira, belakang kau. Belakang kau, Taira. Nah, aku dah bunuh Kinesa. Ah, tak sampai-sampai dekat Taira. Bodoh lah, cengah aku. Sniper. I have you yet me. Throw some traps. Fucking traps. Kau tengok dia punya sniper aim kita. Sniper kita like literally tak ada damage tak kau. Trap pun tak tak letak. Orang letak trap. Itulah high res buat skill lu untuk entu. Ha, sniper dah tak bantu kan. Sniper dia kat belakang. I need some healing. Eh, ambil point lah, Zafi. Zaf, ambil point, Zaf. Aku tak buat apa. The payload. Okay, okay, good, good, good. Eh, hey, belakang ada orang, belakang ada orang. What the fuck? Kalau dah ada payload ni, buka. Kalau tu tak ada on cooldown, buka je shield. Charging. Dia punya Kinesa lah. Mati lah Taira ni. I don't give a fuck. I aku mana kena snipe kan. Dia ambil je tak ada function. Tak, kau dengar sniper kita kat mana? Payload dah kat depan, kau duduk situ je. Gila. Aku tak nampak kan. Give them hell. Enemy killing. Mati sniper. Nampak je aku kat mana. Sniper. Aku dah kacau sniper dia. 15 seconds remaining. 10. Sniper kita tak ada function dia. Lepas tu lah.
Kita padahal dah kat checkpoint habis kita macam kerja kat base. Dum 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 dum. Play some track, bitches. Point spawning in 15 seconds. Tak boleh tembak jauh. Five, four, three, two, one. Go, go, my toss. Try and run. Lala, aku pergi flank. Aku pergi bunuh dia punya Kinesa kan, easy. Lala, kau dah anti tapi tepat, tepat strategik, strategik. Aku tak boleh, tak boleh attack. Ui, hujan peluru aku. Tyra ni tak sakit eh. Stop the payload. Enemy killing spree. Try and run. Fuck, kena hujan peluru. That's how you do an ulti. Back lah. Kita jaga kat belakang tembok ni. Dia ada Kinesa belakang. Tak trap.
Alah, tak siap lagi, tak siap lagi. Defense successful. Lepas tu tak boleh guna. Dah tak boleh guna, ambil lah. Dah tiga-tiga tak boleh guna. Expensive defense. Aku tak nak macam kak apa ni. Tak nak macam beli flank macam ni kan. Kinesa kan. Tu lah. Tak ada flank ke masalah kan. Kalau kinesa kita damage 12,000 okay, saya ni tu 4,000 sudah meninggal ha. I the best. Okay, I the best. No. Huh? 5. No. 4. No. 3. 2. No. 1. Asal apa yang laju? Oi, kena salin. Oh, kena salin. Oh, kena salin. Saya pergi. Kita punya kinesa ni apa lah tak kaya dapat yang tukang gila ni bingai yang mampus. Tunggu lu HP bawa tembak kan. Master kinesa. Tu je. Eh, tapi betul tak nak menang. Tu je. Tu je, takkan KS aku pun boleh. Damage 64k je. Bawah sikit daripada KD je. Atas sikit je. Tep Kinesa ada 100k. Tengok aku punya shielding. Dia punya Kinesa dengan tu pun 24, 70. Tinggi sah. Tu pun tak boleh push. Kita shield dah dah banyak gila lah. Lebih daripada daripada damage dia orang. Habis tu kita damage tak ada, tak bunuh orang tak ada. Select a champion. Mesh dealer. Aku ambil. Map baru. 10 seconds remaining. Mak nak apa ni? Aku ambil flank. Hector. Tamir tak pilih. Tamir tak pilih. Aku tak pilih. Haa, oh, lepas tu low pre. Maknanya ada, low, ada orang pilih ni lah. Low prior. Noob shit. Nak kata tu 5 minit. 5 minit? Lancar 5 minit. Aku tak boleh main setengah jam. Setengah jam? Haa. Atal? Dia setengah jam sial kena tunggu. Okay, bye-bye. Besok ah. Fucking liver. Liver. We lost.